berita utama. Isteri Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Toh Puan Dato' Patinggi Ragat Kurdi Taib menerima kunjungan hormat daripada Isteri Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sabah, Toh Puan Dato' Sri Panglima Dr. Norlidah Tan Sri Dato' RM Jasni di Demak Jaya pada Rabu. Kunjungan hormat itu diadakan sempena lawatan rasmi Toh Puan Dato' Sri Panglima Norlidah bersama 28 orang dedikasi ke Kuching sehingga Jumaat ini. Kunjungan selama 2 jam itu turut dihadiri Isteri Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuan Ku Bujang. Pada sebelah malam pula, delegasi meluangkan masa ke Sarawak River Cruise bagi menghadiri majlis makan malam. Turut hadir Isteri Ketua Menteri Sabah merangkap Yang di-Pertua Mutiara Gabungan Rakyat Sabah GRS Datin Seri Panglima Julia Salak, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datu Sabariah Putit serta Div-Div Kehormat yang lain.